Al-Fawaid At-Tarbawiyah Beberapa faedah dari sudut pendidikan tarbiyah Apa yang kita dapat kutip Yang pertama Ayat yang pertama yang kita baca Ya ayuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi Jangan masuk rumah nabi ha. Tulis Kata Syekh Ismail bin Abi Hakim dia kata ayat ini hadza addaballahu bihi suqala. Ayat ini adalah merupakan ayat adab etika peraturan yang Allah Taala nak didik manusia yang berakal. Manusia yang berakal termasuklah jin yang berakal. Nah, jadi kita jangan mudah-mudah pergi rumah orang yang pakai masuk rempuh gitu lah. Ada peraturan, ada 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 dia punya etika. Kena kena kira. Ha, jadi orang perempuan pun kalau tengok laki-laki mari, ha, kena ambil lah hijab. Tu pakai cepat-cepat. Ha, kena ada kain tudung tu dekat pintu tu kena ada sentiasa. Hmm. Yang kedua, uh, illa lakum ila Ayat yang sama ni, ayat ni panjang. Tuan-tuan kena ambil sikit-sikit. Kan? -sikit. Hmm dalil bahawa annat tahayyul li ta'am man lam yad'u ilayhi manhiyun anhu ayat ini juga larangan daripada tatafful tufaili kata orang jadi lalat hijau kita tengok orang buat nak duduk masak dekat nak dekat nak masak kita pergi dekat pintu dia assalamualaikum Allah akbarnya mari masa ni ya, kita kena ingat waktu ni waktu orang makan kita tidak dijepuk. Jangan pergi rumah orang ketika itu. Sabar sekejap. Waktu biasanya masyarakat kita ni. Dia makan selepas solat zuhur. Ha, jangan pergi lepas zuhur tu. Tunggu sekejap. Dalam pukul 3 gitu. Ha, baru kita pergi. Kalau tidak, nanya kawan tu. Ha. Ha, dia panggil larangan tataful. At-Tufaili tu. Biasanya untuk waktu Tufaili ni. Dia pergi tunggu dekat waktu orang nak makan. Dia pergi. Ha. Jadi bila. Bila. Bila kita ni kalau pergi rumah orang. nah. Ha, Awal lagi tak apa tu aku tak akan makan tapi bila kita pergi waktu makan susah. Menyusahkan kawan. Nah, sebab itu kalau kita nak pergi waktu makan bagi tahu awal-awal supaya tuan rumah boleh sediakan. Ataupun maklum awal. Saya nak pergi rumah awak lepas solat Zuhur esok tapi kami dah makan waktu mesyuarat tadi pukul 12.30. Maka jangan jangan siap makanan. Susah tuan rumah. Kadang-kadang tuan rumah siap makanan. Tamu mari sentuh pun tidak. Maaf deh. Sorry, kami dah baru makan. Cik hati kawan. Jadi kena maklumkan. Kalau waktu tu waktu makan. Waktu tak makan tak apa. Dia angkat biskut pun cukup. Minum teh, syai, okey lah. Dia panggil ihraj dalam bahasa Arab. Jangan menyusahkan kawan. Yang ketiga, fa'idha ta'imtum fantashiru. Bila sudah makan, balik. Jadi jangan jangan duduk lama rumah orang kecuali tuan rumah tu memang panggil untuk berbual ha, Itu lain cerita. Contohnya sahabat kita ni jemput khas. Datang rumah saya ada ustaz bersama kita malam ni. Ha, kita makan malam kemudian bual bicara. Ha, itu tak apalah duduklah sampai habis majlis. Tapi kalau dia panggil makan saja lepas makan balik je. Jangan ada tunggu lama. Ini tuan rumah empat empat kali angkat. Empat kali dah angkat eh, cuci meja. Ay, tak faham-faham juga dia ni. Akhir kali suruh balik. Balik eh. Oh, lama sangat ni. Yang keempat. Wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhum warak Bila kita minta dengan orang perempuan, mintalah di sebalik tabir. Ha, Kata di ulama, Kullama ba'udal insan. Lagi kita boleh jauhkan diri daripada perkara-perkara yang tidak baik yang boleh mengundangkan syubhat boleh menimbulkan keraguan itu lebih baik. Sebab itulah bila nak cakap dengan perempuan tak payah cakap tengok-tengok tengok apa ni berhadap berhadapan kalau boleh cakap di sebalik tabir lebih baik. apa ni lebih selamat. Pada hati manusia, Mata, hati manusia ni tak sama. Ada orang tengok orang dia tak kacau orang, ada orang memang tengok suka tengok orang, perhati tengok. Eh dia ni. Nah, oh cantiklah ya, dia ni. Bila suami dia bunyi katanya kena kawit dah. Ha, amari perangai jahat syaitan ni dia tak. Saya dia panggil as-syaitanu farighun. Kata di para ulama syaitan tu tak ada kerja. Kerja dia ni nak kacau orang. Itu je kerja syaitan. Kalau tidak bukan nama syaitan dia tu. Hmm. Yang kelima Zalikum atharu liqulubikum wa qulubihin. Cara kita tidak berhadapan dengan wanita itu lebih bersih hati kita ayajibu Ay, alal mar'i an yas'a. Setiap kita wajib membersihkan hati kita daripada perkara-perkara yang boleh mengganggu ketenangan. Wajib kita kena bersihkan hati kita daripada perkara yang mengganggu ketenangan apa saja. Daripada duk tengok wanita, daripada duk tengok cerita-cerita, daripada tengok pemb nak nak dengar berita jadi tengok pemberita, itu semua tu hilang ketenangan belaka. Maka kita kena kena apa? kena selamatkan diri kita, bersihkan hati kita sebab apa? Sebab di akhir ayat Allah kata semua yang kamu buat itu di bawah pengawasan Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau kita tahu kita di bawah uh, di bawah uh, apa ni kawal, pengawalan Allah, maka kita kena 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 berhati-hatilah supaya kita tidak menyusahkan diri kita di akhirat nanti. Hmm. Yang keenam yang keenam yang keenam dah tadi tu. yang keenam ni inna Allah kana bi kulli shay'in alima dikembar dengan ayat inna Allah kana ala kulli shay'in syahida. Ah tengok ayat 4 54 inna Allah fa inna ta Allah kana bi kulli shay'in alima. Allah Taala tahu segala benda. Ayat 55 inna Allah kana ala kulli shay'in syahida. Tengok dikembar dua kali ayat. Mu ni kalau tak dengar juga langgar juga SOP. Bercakap dengan perempuan juga tak tidak tidak di sebalik hijab. Allah kata apa? Aku tahu segala benda. Ayat yang 55, aku setiap benda saksi. Masya-Allah. La nah, yaghiba anha shay. ini ini faedah yang keenam, mana kita dibawa dibuduk di bawah ilmu Allah, kita duduk di bawah pengawasan Allah Azza wa Jalla, maka berhati-hatilah tindak tanduk kita, tingkah laku kita kena berhati-hati. Baik kita pergi kepada fawaid ilmiah nombor tujuh illa an yu'zana lakum kecuali kamu diizinkan. Nah, maka ayat ini keizinan itu sama ada mari daripada tuan rumah ataupun mari daripada wakil dia. Nah, sebab tu Tuhan kata yu'zana lakum apabila kamu diizinkan. Tuhan tak kata illa ya'zana. Kalau ya'zana tuan rumah dia boleh izin. Tapi dalam ayat ini terbuka, Tuhan kata yu'zana. Pelajar-pelajar yang boleh tulis harap tulis. Dalam ayat ini kata yu'zana, diizinkan kepada kamu. Tuhan tak kata ya'zana. Kalau ya'zana, tuan rumah dia boleh izin. Tapi sekarang ini boleh semua. Tuan rumah izin masuk. Ataupun wakil tuan rumah. Macam kalau kita ada majlis, ada DJ. Nah, Tuan-tuan dijemput masuk ke Dewan. Dia jemput masuk makan, itu pun sah. Sebab dia telah dilantik oleh oleh tuan rumah maka yu zana diberi izin ataupun dipanggil al izinul 'urfi izinul 'urfi keizinan secara uruf secara adat bila kita majlis kan kita dapat kad jemputan tuan-tuan dijemput datang majlis perkahwinan walimatul urus bila kita pergi, hidangan dah siap makanan dah ada semua terhidang nah makan jelah, tuan rumah sibuk Kadang-kadang tuan rumah dia tunggu dia awal pintu dewan kita dekat dalam tak ada siapa peduli. Eh peduli apanya? Dia panggil tu dia panggil iznul urfi. Silakan makan. Selagi tak kenyang dipersilakan makan. Itu boleh. Ha itu beza di antara yuzana lakum dengan yazana. Kalau yazana payah. Tuan rumah kena datang setiap meja tamu. Ha. silakan makan, silakan makan. Benar. Hmm, Ni DJ cakap tuan-tuan dijemput makan. Habis bismillah tawakal Allah. Ha gomolah selagi ada. Ha yang ke-8 hmm, keadaan umat dengan Nabi SAW ada dua keadaan yang pertama fi halil khalwah ha, ketika Nabi duduk dalam rumah dia jangan kacau kan uh, tengok dalam surah al-hujurat tu uh, in uh, alladhina yunaduna kami warai hijab warail hujurat aksarhum la yaqilun nabi duduk dalam rumah mari duduk ketuk-ketuk pintu kan kan nabi kita larang itu yang ketiga, yang kedua ketika nabi terdedah, nabi duduk di masjid tempat orang ramai, maka ketika itu kita kena zahirkan ta'zim. Kena hormat pada nabi sallallahu alaihi Jangan duduk cakap kuat depan dia. Uh, jangan duduk tunjuk-tunjuk atas muka nabi lah. Uh, itu dia panggil adab kita dengan nabi. Baik, sekarang nabi dah wafat. Nabi berada di Madinah dalam makam kubur yang mulia. Apa adat kita? Adat kita macam Nabi hidup. Jangan duduk bertepik dekat kubur Nabi. Jangan duduk jenguk-jenguk jenguk-jenguk ni. Yang paling tak sopan sekarang ni sambil-sambil duduk uh, apa ni bagi salam assalamualaikum ya Rasulullah ni tangan sebelah ni duduk selfie. La. Eh bayangkan kalau Nabi duduk kau buat ke tak macam tu? Tak buat. Nah. Nabi wafat pun sama juga ihtiram. Bagi saya tidak sopan Langgar SOP Mana-mana orang yang pergi dekat kubur Nabi Sambil duduk bagi salam Duduk ambil gambar ha. sebab tu saya tak ada live depan kubur Nabi. Ada setengah ustaz ni, dia panggil gila live. Allahu Akbar. Live belakang tak kira. Siapa di Madinah daripada turun bah kena, naik bah naik. Live semua sekali. Depan kubur Nabi live. La. La ya akhi. Kita ada adat sopan. Ada etika. Ada peraturan. Duduk lalai raudah sambil berdoa. Sebelah dia oh, Ya Rabbi pray Tangis sebelah Lesha tak Nabi SAW kita kena hormat pada dia Hayyan wa mayyitan Hidup ataupun mati Hormat Maka kalau Nabi hidup kita tak buat Nabi wafak pun jangan buat Main-main oh, main -main. Allah wa akbar Itu yang ke-8 Yang ke-9 Inna zalikum kana yu'zin Nabi SAW Allah kata kalau kamu langgar peraturan ini bermakna kamu telah menyakiti Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita, Nabi juga manusia walaupun dia nabi dia sabar tapi kalau perbuatan yang tak baik Nabi juga sakit menyakiti Nabi mana tidak sopan kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi bila Nabi kita buat macam itu Nabi dia malu sifat dia pemalu tapi Allah tegur kita Tuhan kata aku tak malu Aha. Aku tak malu untuk menegur kamu apabila kamu salah adab ataupun salah peraturan. Baiklah para pelajar sekalian yang ke-10 yang terakhir Allah sebut la junah alaihi nafi abaihina dalam ayat itu telah disenaraikan kepada siapa? kepada isteri-isteri nabi termasuklah isteri-isteri umat Islam semua wanita-wanita Islam dia panggil mahram Orang-orang yang diharamkan nikah Maka orang ini dia boleh buka hijab Depan pakcik-pakcik dia uh. Uh. Cuma satu soalan Kenapa Tuhan tak sebut dalam ayat ini Al-a'mam wal-akhwal Pakcik-pakcik sebelah ayah Akhwal pakcik sebelah ibu Kenapa tidak disebut Wala amamihinna wala akhwalihinna Dia sebut Ha, dia sebut siapa? Ayah, anak, adik-beradik, anak-anak adik-beradik. Dia tak sebut pakcik-pakcik. Ha, sedangkan pakcik kita tu mahram. Anak pakcik sepupu tidak mahram. Ha, kenapa tak sebut? Ha, menarik juga ni. Kata di ulama tadabbur lam yuzkar min asnafil aqrab al amam wala akhwal. Kenapa tak sebut pak cik pak cik? Sebab pak cik pak cik tu standard dia, label dia sama dengan ayah kita. Adik beradik ayah kita. Jadi dia masuk situ lalu. Aba, maknanya ayahmu termasuklah adik beradik dia. Makmu termasuk adik beradik dia. Ha, kita kata Masya Allah. Tabarakallah. Menarik tuan-tuan. Ha? Jadi Yusammal amu aban. Hmm. Yang kedua, zalika ulima min banil ikhwah wa banil akhawat. Hmm. Jadi kalau kita tahu dah anak adik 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 anak kepada anak saudara anak saudara kita tu anak anak uh, apa dia ni mahram maka pak cik pak saudara kita pun sama jugalah. Ini anak yang ni pak. Ha, maknanya sebaliknya. Cuma kita kena ingatlah pak saudara ni bapak saudara kita ni dia je mahram anak dia tidak. Anak dia sepupu. Boleh kahwin dan Nabi kita pun telah berkahwin dengan sepupu dia Zainab binti Jahsyin. Ha, kita kata alhamdulillah Tilka asyaratun kamilah Tamatlah sepuluh Perbincangan ringkas yang kita ringkaskan Boleh je nak panjang tapi saya nak ringkaskan Sesuai dengan masa kita InsyaAllah Tamatlah perbincangan kita dalam bab uh, Dalam surah Al-Ahzab Ayat 53 sehingga 55 InsyaAllah kita akan sambung dalam suri yang akan datang 56 sehingga 58 56 56 sehingga 58 insyaallah dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin